Hai geng, subscribe, like, komen dan share. Hantarkan mak ampak antoang. Ini topi baru. Okey geng. Setelah Pakatan dia, setelah anak muda Pakatan Harapan menceritakan manifesto macam-macam, daripada terutama daripada UMNO, daripada PAS, dia hentam kan, dia hentam 22 bulan apa nama manifesto bukan kitab suci. Manifesto pun tak buat, tak laksanakan. Okey geng, kena ingat satu, daripada aku untuk aku nak reply komen-komen tu, manifesto bukan kitab suci. Siapa yang first kali ucap, siapa yang pertama, orang yang pertama berkata manifesto bukan kitab suci, siapa dia geng? Habak Maisal. Dan setelah kenyataan tu dikeluarkan oleh Perdana Menteri, kenyataan tu dikeluarkan oleh pengerusi Pakatan Harapan, kenyataan itu dikeluarkan oleh Perdana Menteri Malaysia di bawah Pakatan Harapan, kenyataan itu dikeluarkan oleh Tun Mahathir Mohamad. Berapa ramai orang tak setuju atas kenyataan Tun Mahathir, daripada parti PKR, daripada Parti Amanah dan Parti DAP cukup tak setuju atas ucapan Tun Mahathir sebegitu rupa, sehingga akan mendatangkan kebencian rakyat, sehingga akan mendatangkan kepercayaan rakyat terhadap Pakatan Harapan tu ibarat macam dah hilang. Dan sekarang yang berkata-kata manifesto bukan kitab suci tu, setelah jadi huru-hara di dalam Pakatan Harapan ketika itu, sekarang ni untuk 2022 Tun Mahathir dah tak ada dalam kerajaan ke. Tun Mahathir dah tak ada ke. Tun Mahathir dah tak ada di dalam gabungan Pakatan Harapan. Kena ingat tu. Sebab angkara Tun Mahathir telah menjatuhkan Pakatan Harapan 22 bulan. Jadi adakah Pakatan Harapan masih nak percaya kepada Tun Mahathir dan pelbagai pelbagai angkara Tun Mahathir, apa yang dia buat atas lantikan dia dapat membuat kebencian kepada rakyat, rakyat Malaysia. Pelbagailah, sebab bila dia buat lantik sesuka-suka hati, orang UMNO, orang PAS sedaplah berkempen, sedaplah mereka ada modal untuk berkempen lah. Jadinya sekarang ni Tun Mahathir tak ada kena mengena dengan Pakatan Harapan, dan Tun Mahathir tak ada di dalam Pakatan Harapan. Dan sekarang ni untuk, kalau hampa nak tanya manifesto bukan kitab suci, hampa perlu tanya dekat Tun Mahathir Mohamad. Sekarang ni Tun Mahathir Mohamad dia menjadi pengerusi, dia bakal Perdana Menteri daripada gabungan Gerakan Tanah Air. Tun Mahathir dia ada parti pejuang. Hampa boleh pergi tanya Tun Mahathir, adakah apa yang dia cakap dulu dia akan buat? Orang yang mengeluarkan kenyataan manifesto bukan kitab suci hanya Tun Mahathir Mohamad. Jangan lupa ya, Tun Mahathir yang berkata, Tun Mahathir yang berucap, orang pertama yang berucap manifesto bukan kitab suci. Ahli-ahli parlimen lain, ahli-ahli parlimen kerajaan Pakatan Harapan ketika itu cukup malu dan cukup kecewa, dan ramai sangat orang kecewa menyanggah kenyataan Tun Mahathir, membalas kenyataan Tun Mahathir. Sebab itulah salah satunya dia macam bermula Pakatan Harapan dia dah jadi masalah, dia dah jadi macam apa nama bergaduh, kat hang kata kat aku, aku kata kat hang, macam-macam yang berlaku di dalam Pakatan Harapan mengakibatkan perpecahan dan kerajaan Pakatan Harapan jatuh. Kena ingat geng, selepas dia bercakap tu, dia ada buat, Tun Mahathir bersama UMNO dan juga bersama PAS dan bersama Bersatu, mereka buat Kongres Maruah Melayu. Mereka buat Kongres Maruah Melayu. Jadi kita boleh nampak atas atas rancangan mereka nak buat Kongres Maruah Melayu tu, mereka nak menjatuhkan kerajaan Pakatan Harapan dengan alasannya tak mau ada DAP. Sedangkan yang melantik menjadi menteri, yang melantik menjadi
timbalan-timbalan menteri yang melantik peguam negara adalah Tun Mahathir. Saja-saja menteri-menteri lain daripada PKR ke, daripada Amanah ke, daripada DAP, mereka nak lantik sesuka hati tak boleh. Perlukan persetujuan Perdana Menteri. Itu daripada segi agihan kuasa ketika Pakatan Harapan memerintah. Okey? Faham tak maksud aku? Jadi sekarang ni, jangan lupa geng. Waktu 2000, hujung tahun 2019, Pakatan Harapan dah menunaikan manifesto 50% ke 60%. Kena ingat. Dan janji untuk menghapuskan PTPTN tak ada lah. Untuk menghapuskan PTPTN memang tak ada di dalam manifesto Pakatan Harapan. Pakatan Harapan hanya menjanjikan untuk menangguhkan pembayaran dan akan buang daripada dia macam senarai hitam, nama-nama senarai hitam. Hanya parti PAS saja yang menjanjikan untuk menghapuskan PTPTN. Dan kena ingat, sewaktu janji Pakatan Harapan untuk janji Pakatan Rakyat untuk menghapuskan PTPTN ketika PRU 13, sewaktu PRU 13, Pakatan Rakyat memang berjanjikan untuk menghapuskan PTPTN. Sebab time itu hutang PTPTN baru 20 bilion. Dan apabila PRU 14 Pakatan Harapan menang, Pakatan Harapan tak menjanjikan untuk menghapuskan hutang PTPTN. Malah Pakatan Harapan hanya menjanjikan untuk menangguhkan dulu bayaran balik PTPTN. Jangan lupa tu geng. Pi buka buku manifesto. Dan GST kita dapat menghapuskan. Dan jangan lupa geng, harga minyak geng, daripada Pakatan Harapan menang 2018 sehingga hari ini, harga minyak stabil. Kena ingat, harga minyak stabil. Hang nak dapat singgit, apa singgit setengah, bukan tak boleh, boleh. Tapi kita perlu baca untuk kita nak bagi subsidi. Kalau ikutkan sekarang ni, harga minyak dah RM4. Itu pun kita alhamdulillah bersyukur kita masih harga RM2.05 sampai hari ini. Untuk nak buat singgit setengah, itu janji-janji Anwar Ibrahim sewaktu PRU 13. Janji Anwar Ibrahim nak dia macam nak buat minyak harga singgit setengah waktu tu PRU, dia macam PRU 13, dan waktu tu tahun 2013 kalau tak silap aku. Janji. Dan untuk Pakatan Harapan memerintah menang PRU 14 2018 ketika itu, kita dapat menstabilkan minyak. Bukan macam zaman Najib, naik turun, naik turun. Kita setiap minggu kita duk pergi beratok dekat jesen minyak. Sebab apa? Oh, sehari pukul 12 akan naik 3 upang, akan naik 2 upang. Jadi dengan jasa Pakatan Harapan sehingga hari ini menstabilkan harga minyak, alhamdulillah. Dengan peperangan Ukraine dan juga Rusia, harga minyak di seluruh negara, seluruh dunia naik. Kalau ikutkan 1 liter RM4, ibarat 1 liter $1. Dengan formula Rafizi Ramli lah yang menstabilkan harga minyak, sampai hari ini kita dapat manfaat. Jangan lupa geng, jangan sesekali lupa. Lepas tu, dengan tak adanya GST, cuba hang kira balik. Kalau masih ada GST, cuba hang bayangkan satu tahun hang bayar GST berapa banyak. Untuk untuk orang yang bekerja, yang makan gaji bulan-bulan, memang hang takkan rasa dia macam bebanan membayar hutang. Bebanan membayar cukai GST. Sebab hang hanya bekerja. Hang tak ada apa urusan jual beli hari-hari. Kan? Hang hanya ada hujung bulan masuk gaji, barulah hang pergi shopping. Berbeza dengan peniaga-peniaga kecil. Peniagaan orang Melayu ke, Cina ke, India ke, yang ada peniaga kecil-kecil tepi jalan, peniaga-peniaga apa-apa ni, mereka yang paling teruk sekali, terkesan untung tak banyak mana, tapi cukai kena bayar. Apa benda yang dia beli, semua dia kena bayar cukai. Faham tak maksud aku? Jadi cuba hampa kira balik,
Kalau satu hari hang bayar cukai GST pun RM20, RM30, itu kira bodoh-bodohnya kan. RM10, RM20. Cuba hang kira kalau satu tahun hang bayar cukai GST berapa banyak. Jadi waktu itulah bila kerajaan ada lebihan wang, solat banyak, rasuah banyak, curi banyak, rompakan sakau-sakau yang dibuat oleh kerajaan Barisan Nasional cukup banyak. Sebab apa? Kerajaan ada lebihan wang. Selepas Pakatan Harapan menang 2018, terbongkarnya segala mak nenek rasuah-rasuah kan, malapetaka yang dibuat oleh kerajaan Barisan Nasional, sehingga hari ini orang takut nak buat rasuah. Sehingga hari ini orang agak risau untuk nak buat rasuah. Sebab apa? Takut kantoi, takut terbongkar. Bila dah kantoi, bila dah terbongkar, malu maruah hidup. Jadi ada jasa yang banyak Pakatan Harapan. Kalau Pakatan Harapan tak menang PRU 14 itu, kita pun tak tahu dalam rumah Najib dia ada 100 juta lebih. Kita pun tak tahu Najib ni memang ada masalah dengan 1MDB. Memang 1MDB kena bayar hutang beban yang besar. Lepas tu kita pun tak tahu sebenarnya duit yang masuk dalam akaun Najib berapa banyak, berapa bilion bank, berbilion-bilion ringgit duit masuk dalam akaun Najib. Kita pun tak tahu kalau macam PH tak menang. Dan kalau Pakatan Harapan tak menang, kita pun tak tahu barangan kemas Rosmah Mansor ada sehinggakan 11,000 jenis barangan kemas. Kalau Pakatan Harapan tak menang lo, kita pun tak tahu handbag Rosmah berapa banyak. Kalau Pakatan Harapan tak menang hari itu, kita pun tak tahu rupa-rupanya kayak macam projek LCS tu dia disiasat waktu Pakatan Harapan memerintah lagi. Dan setelah dia siasat bertahun-tahun, barulah jumpa, barulah kantoi. Macam-macam geng, segala mak nenek kerosakan yang dibuat oleh Barisan Nasional. Dan kantoi ketika Pakatan Harapan dapat memerintah Malaysia walaupun hanya 22 bulan. Kena ingat yang banyak membongkarkan kerosakan, kehancuran, malapetaka yang dibuat oleh UMNO, yang paling banyak membongkarkan adalah Rafizi Ramli dan Anwar Ibrahim, dan majoriti daripada Pakatan Harapan sekarang yang banyak membongkarkan. Allah hantar, Allah takdirkan Mujahid Rawa, Dr. Mujahid Rawa, bekas menteri agama, handle tabung haji. Kita boleh nampak segala kerosakan, kerugian tabung haji bertahun-tahun. Dan Mujahid Rawa dia dapat kedudukan menteri agama, dan Mujahid Rawa ni dia dapat satu bala dia nak kena handle. Sehingga kan perlu buat rancangan balik untuk macam mana untuk nak bagi dividen kepada pencarum macam-macam. Malah bila depa buat renew balik tabung haji, depa buat balik sistem bagi cantik balik, orang UMNO masuk. Fitnah pula, kata Mujahid jual kepada orang dia, kepada orang Cina. Bila dah naik mahkamah semua, tahu-tahu yang Mujahid Rawa buat tu menguntungkan rakyat dan menguntungkan negara lagi. Lepas tu last, bila UMNO pas dah kalah, saman pun tak bayar, ganti rugi pun tak bayar, untuk kos-kos guaman di mahkamah pun tak bayar. Apa dia lagi? Hanya mohon maaf je kepala dia. Cakap mohon maaf, tapi hang kena ingat dosa hang dengan Allah. Hang orang Islam. Orang Islam, dalam agama Islam cakap kita tak boleh fitnah. Tapi hang tetap ya, walaupun hang tahu fitnah tu tarah mana punya bala dah, hang lebay di atas kepala, kepiah serban di atas kepala, masih lagi hang fitnah. Seperti mana Haji Hadi lebay yang duk hak yang puak-puak pas bagi title, bagi nama Tok Guru kepada Haji Hadi. Cuba bayangkan, dia yang dikatakan ulama, yang dikatakan Tok Guru. Adakah perangai buruk macam ni, geng? Hang dah fitnah, tapi kalau hang nak buat satu kenyataan, hang perlulah membentangkan bukti. Membentangkan, hang kata Pakatan Harapan orang Cina, orang bukan Islam rasuah merasuah. Buktikanlah. Buktikan.
dulu hang tiba UMNO hidup-hidup hang rasuk, hang kata kau-kaunya dekat UMNO. Lepas tu tiba-tiba hampa buat gabungan, hang jilat perasuah, hang jilat perompak, hang jilat pencuri. Kononnya ini untuk agama, ini untuk yang macam gabungan macam-macam lah. Kononnya untuk agama, kononnya untuk Melayu. Lelas punca pada hampa lah Melayu berpecah. Sekarang di dalam orang PAS, berapa banyak yang dah keluar daripada PAS masuk Parti Amanah di Kelantan. Dan aku bekas pengundi PAS, aku pun dah tolak PAS hidup-hidup. Mereka nakkan kuasa semata-mata, mereka jual agama, jual bangsa demi nak dapat kuasa dan demi nak dapat undi. Dah dapat kuasa, apa yang berlaku dekat Kelantan? Apa yang berlaku, geng? Di Kelantan, anak luar nikah paling banyak dalam Malaysia. Why? Hang kata negeri hang negeri serambi Mekah, tapi kenapa maksiat zina berleluasa? Judi online pun hang tak dapat hapuskan, sedangkan hampa ada di dalam kerajaan. Jadi geng, apa lagi geng? Macam-macam geng. Muhyiddin Yassin, jangan lupa geng, dia nak beli ahli-ahli parlimen daripada PKR supaya melompat masuk ke dalam Parti Bersatu, dan akan dijanjikan jutaan ringgit dan dijanjikan kedudukan. Dah puluhan report laporan polis dah buat, tapi disebabkan Muhyiddin Yassin masih ada di dalam kerajaan, sebab tu sampai hari ini tak ada siasatan. Jangan lupa geng, orang-orang yang melompat, yang menjatuhkan kerajaan, yang melompat daripada Parti Keadilan Rakyat, parti PKR masuk ke dalam Parti Bersatu dan duduk bersama dengan Muhyiddin Yassin, UMNO, PAS di dalam kerajaan, yang lompat semua dapat kedudukan, semua jadi menteri, ada yang jadi menteri, ada yang jadi timbalan menteri, ada yang dapat macam-macam kedudukan. Sebab apa? Sebab dijanjikan. Yang penting depa kata sokong Muhyiddin Yassin. Celaka tak tu? Rasuah, pemusnah, macam-macam dibuat oleh Muhyiddin Yassin. Dan setelah Muhyiddin Yassin, sebelum Muhyiddin Yassin apa nama jatuh, oh dia buat darurat. Kononnya dia bagi alasan Covid tinggi. Malah daripada Kementerian Kesihatan Malaysia pun menceritakan angka-angka harian kes Covid semua dimainkan, supaya dia nak bagi nampak, dia nak bagi nampak teruk, dia nak bagi nampak kononnya ramai orang kena apa nama Covid. So nak buat, kalau macam nak buat darurat, senang lah. So memang dia buat betul-betul darurat. Jadi kita boleh tengok permainan jahat demi nak pertahankan kedudukan Perdana Menteri dan nak pertahankan menteri-menteri. Fikirlah geng, 17 bulan dan 31 bulan gagalkah berjaya? Aku nak tanya, adakah gagal ataupun adakah berjaya? Kenapa negara Indonesia walaupun Covid, selepas settle Covid, ekonomi dia makin naik? Singapura, Thailand, Malaysia jadi sebabkan 31 bulan berada di bawah puak-puak pengkhianat. Sebab apa ekonomi kita jatuh, geng? Sebab apa negara lain boleh membangun, geng? Sebab apa? Punca kejatuhan Pakatan Harapan, punca yang memberi masalah di dalam Malaysia, berpunca pada kerajaan 31 bulan yang mengkhianat, menubuhkan kerajaan bukan mandat rakyat. Dan mereka dapat kuasa, rakyat pergi mampus sampai tahap mereka fikir macam tu. Duk hanya jual nama, okey, jutaan bilion ringgit untuk apa nama rakyat, tiba-tiba jadi inflasi. Tubuhlah pula apa nama jihad inflasi. Tahu-tahu inflasi lagi tinggi. Adakah mereka tubuhkan jihad inflasi? Adakah mereka pergi fokus kepada pertanian, fokus kepada keperluan rakyat? Kita tanam sendiri, kita buat sendiri. Adakah mereka fikir macam tu? Tak ada kan. Hanya bila tubuhkan dia macam jihad inflasi, boleh menambahkan gaji-gaji puak-puak yang menteri-menteri yang ada di dalam Kerajaan Barisan Nasional, Perikatan Nasional, UMNO, PAS Bersatu. Ini semua hanya memikirkan kuasa, hanya memikirkan kedudukan. Orang macam ni kita perlu buang, geng. Okey? Fikir-fikirkan, subscribe, like, komen dan share. Hantar kat Mak Ang, Pak Ang, Tok Ang. Tolak pejuang, tolak Perikatan Nasional dan tolak Barisan Nasional. Sokong Pakatan Harapan. Kita nak Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri. Sebab kita tahu pengaruh dia di luar negara sangat-sangat banyak. So kita nak angkat dia, kita nak dia tarik pelabur. Kalau dalam masa 5 tahun,
dia gagal memerintah Malaysia, PRU 16 kita jatuhkan Anwar Ibrahim. Kalau Anwar Ibrahim tak berjaya menyelesaikan masalah-masalah rakyat. Okey? Sokonglah Pakatan Harapan, subscribe, like, komen dan share, hantar kat Mak Am, Pak Am, Tok Hang, adik-adik Hang. Okey? Assalamualaikum.